Perayaan Hari Wilayah Persekutuan disambut pada tarikh 1 Februari setiap tahun bagi memperingati pengisytiharaan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan sebagai wilayah persekutuan. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur merupakan ibu negara Malaysia. Ia mempunyai daya tarikan dan keunikan yang tersendiri. Malah, apa yang lebih menariknya, Kuala Lumpur juga telah dijenamakan sebagai bandar penuh kontras dan variasi. Salah satu keunikan Kuala Lumpur yang tidak dapat disangka lagi, walaupun berstatus bandar raya, namun makanan tradisional dari pelbagai negeri di negara ini boleh didapati di sekitar Kuala Lumpur. Sektor pelancongan juga memainkan peranan penting bagi Kuala Lumpur dalam aspek ekonomi negara kerana terdapat pelbagai destinasi menarik yang menjadi pilihan pelancongan dari seluruh dunia. Malah keunikan kebudayaan juga telah diketengahkan memandangkan wilayah persekutuan Kuala Lumpur merupakan ibu kota Malaysia. Wilayah persekutuan Kuala Lumpur yang mempunyai identiti tersendiri dari pelbagai segi dapat memikat pelancong untuk menerokai dan menikmati pelbagai daya tarikan yang dimiliki. Malah, ia juga mampu membawa Malaysia ke mata dunia. Wilayah Persekutuan Putrajaya memang terkenal dengan keindahan seni binanya yang cukup unik dan banyak dipengaruhi ciri seni bina Islam. Putrajaya kini telah berjaya membuka mata dunia sebagai salah satu tempat yang wajib dilawati bagi pelancong luar dan dalam negara. Putrajaya yang terletak di tengah-tengah koridor raya multimedia ini merupakan bandar terancang yang menempatkan pejabat-pejabat kerajaan persekutuan. Bangunan batu yang menggabungkan seni bina tempatan dan moden mula memenuhi Putrajaya. Namun, pembangunannya tidak sekali-kali memusnahkan alam semula jadinya. Inilah keunikan Putrajaya sebagai bandar raya dalam taman. Diharapkan dengan tema Wilayah Ceria Rakyat Sejahtera yang masih dikekalkan dapat menyuntik semangat sayang dan rasa cinta kepada wilayah persekutuan dan memastikan keharmonian serta perpaduan warga wilayah terus dikekalkan bagi kebaikan dan kesejahteraan bersama.